guys, datang ke channel Blogfaiz. Okay, hari ni aku nak bawa korang jalan-jalan ke sekitar Kuala Terengganu, tempat-tempat yang menarik. Sekali ni aku akan bawa korang ke Masjid Kristal. Jom. Okay, aku nak minta maaf ya sangat sebab Masjid Kristal aku tak tahu ke kenapa dia ditutup. Okay, jika korang lihat di situ dia telah menghalang laluan kereta daripada masuk. Okay, nampaknya kita pergi ke lokasi yang seterusnya. So disebabkan Masjid Kristal tutup, aku dah tanya tadi, dia kata sebab hari perayaan. Sebab hari ni hari raya haji. So aku akan bawa korang lain kali lah. So next destination kita adalah ke posisi Payam. Jom. Sekarang kita sudah hampir sampai. Cuba korang lihat, itu adalah I Love KT. Nanti malam-malam benda tu cantik nanti malam ni aku bawa korang. Okay, jika korang lihat, itu adalah jambatan drawbridge. Nanti aku bawa korang jalan-jalan sana. Sekarang aku bawa korang jalan-jalan. Tapi aku tak berani lagi. Sekitaran, jika korang rasa menarik untuk korang melancong, korang boleh datang ke sini. So lepas ni aku akan naik ke jambatan tu. So jika korang nak lihat aku naik ke jambatan tu, korang jangan skip video ni. Sekarang aku ingin cuba dulu ni, bagaimana?
lihat sebentar tadi, itulah perjumpaan aku. Tapi aku tak berani sangat sebab angin terlalu kuat. Dan tiba-tiba kamera, jika korang lihat, kameranya tiba-tiba macam tidak berfungsi sikit. Aku pun tidak tahu, aku pun tak tahu kenapa. Nanti aku cek balik. Sekarang aku nak bawa korang pusing-pusing ke sekitar sini. Sekarang aku akan bawa korang naik jambatan tu. Korang nampak Jom. Jambatan dibuka. In 2.1 kilometers. Lihat sekarang ni, ni adalah drop place Kuala Terengganu. Ada pada sudut bahagian seberang kaki. Tadi aku di pada sudut sisi payah. Ni pada sudut seberang kaki. Kalau korang lihat, sama seperti jambatan yang ada di London tu. Tapi sekarang kita boleh lihat di Kuala Terengganu. Kuala Terengganu. So inilah Terengganu kita. Aku orang Kelantan, aku suka dengan Terengganu. A few moments later. Okay, sekarang ni aku sedang mencari pantai Miami seperti digembur-gemburkan oleh orang lain. Aku tak tahu sebelah mana. Sebab ada sebelah sana, ada sebelah sana. Lagi jumpa di manakah Miami tu?
Okay, jika korang datang sini, korang tak boleh mandi Air ombak ni cukup kuat. Di seberang takir. Angin kuat gila guys. Okay guys, aku telah jumpa yang ni beach di seberang takir. Jika korang datang, korang boleh datang di seberang takir. Jom kita lihat kawasannya. Lihat boleh mandi di sana, ada orang. Satu, dua, tiga. Untuk berbasikal dan juga jogging juga disediakan. Jika korang datang di sini, korang boleh berjogging dan berbasikal. Sekarang aku nak rehat dan solat dulu dan cari makan. Jom. Later. Okay guys, aku rehat dan makan dulu. Lepas tu kita sambung jalan. Lepas ni aku akan bawa korang ke I Love KT dan juga Chinatown. Jom aku makan dulu.